Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa kami bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti baru daripada Acer, antaranya Acer Liquid Zest Plus yang membawakan bateri sebesar 5000 mAh dan Android 6.0 Marshmallow. Acer juga turut memperkenalkan Acer Predator 17X yang membawakan grafik Nvidia GTX 980 serta kebolehan menaik taraf memori sehingga 64GB RAM. Selain daripada itu, mereka juga turut hadir dengan Acer Switch Alpha 12 yang tampil dengan rekaan seumpama Microsoft Surface bersama teknologi penyejukan cecair secara terbina. Satu lagi peranti baru yang diperkenalkan ialah Acer Chromebook 14 for Work yang didatangkan dengan chip Intel Core Skylake bersama ketahanan bateri selama 12 jam. Beberapa peranti lain turut diperkenalkan minggu ini antaranya Apple yang kini hadir dengan kemas kini MacBook bersama spesifikasi terkini serta pilihan warna rose gold. Samsung juga tidak ketinggalan dengan memperkenalkan Galaxy S7 dan S7 Edge dalam pilihan warna merah jambu emas yang kini telah ditawarkan di Korea Selatan terlebih dahulu. Minggu ini pihak Canonical telah melancarkan Ubuntu 16.0 for LTS Xenial Zerus yang menawarkan sokongan kemas kini selama 5 tahun. Ia membawakan antara muka desktop Unity 7.4, Genome Software Application bagi menggantikan Ubuntu Software Center dan sokongan hardware terkini seperti peranti dengan Intel Core Skylake. Di samping itu, bagi pengguna Xperia Z3, pihak Sony telah bekerjasama dengan Google dalam menawarkan Android N Developer Preview untuk peranti ini. Bagi pengguna Huawei G8 pula, anda kini boleh mencuba Android 6.0 bersama antara muka EMUI 4.0 dengan mendaftar pada halaman forum Honor Club. Facebook pula dilihat telah memperkenalkan fungsi panggilan suara berkumpulan pada Facebook Messenger sebagai saingan kepada Skype. Selain itu, mereka juga bakal menamatkan operasi alamat email @facebook.com secara serta-merta bermula 1 Mei ini termasuk sokongan forwarder ke alamat email tersebut. Pada arena telekomunikasi, Maxis telah menaik taraf penawaran data untuk semua pengguna sedia ada serta mengumumkan pakej baru mereka. Antaranya, pakej asas Maxis OnePlan 98 kini menawarkan data 5GB dan meningkat sehingga 20GB untuk Maxis OnePlan 188. Mereka juga membawakan perkongsian data antara ahli keluarga di bawah Maxis OnePlan utama pada harga tambahan RM48 sebulan dengan 5GB data bersama panggilan dan SMS tanpa had. Celcom pula telah memperkenalkan Celcom Home Broadband iaitu pakej jalur lebar 10 Mbps pada harga RM145 sebulan. Sementara itu, U-Mobile telah menawarkan data percuma untuk menggunakan aplikasi navigasi Waze untuk pelanggan UMI prabayar dan pasca bayar mereka. Bagi menutup tirai mingguan aman seminggu ini, pihak Uber telah memperkenalkan sokongan bayaran tunai di Kuala Lumpur bagi menggalakkan orang ramai menggunakan perkhidmatan tersebut. Bagi yang meminati permainan Crossy Road, anda kini boleh memainkan permainan bersama rakan anda melalui rangkaian Wi-Fi yang sama pada mod multiplayer. Sekarang kemaringkan daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!